Assalamualaikum, salam sehati sejiwa. Nasional 8 bersama saya Fathil Hidayat Ghazali. Dan saya Farhatul Asyati Osman. Berikut paparan utama edisi Isnin 5 September. Bekas CEO kumpulan Sime Darby bebas tuduhan pecah amanah. Rumah PPR baharu wajib pasang perangkap nyamuk solar. Nasional 8 malam ini dimulakan dengan kontroversi isu pena pemacu yang didakwa mengandungi maklumat penyelewengan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengesahkan telah selesai meneliti isi kandungan pena pemacu berkenaan. Siasatan mendapati tiada sebarang unsur rasuah dikesan. Pengesahan dibuat pengarah siasatan SPRM Dato' Azam Baki dalam satu kenyataan media. Jelas beliau, laporan siasatan akan diserah kepada FAM dalam tempoh terdekat untuk FAM mengambil tindakan susulan berhubung isu teknikal yang dibangkitkan. SPRM juga sedia bekerjasama dengan FAM dan pihak lain yang mahu berbincang isu tersebut sekiranya ada melibatkan unsur rasuah. Sebelum ini, pemilik kelab bola sepak JDT Tunku Ismail Sultan Ibrahim mendakwa mempunyai pelbagai maklumat penyelewengan atau rasuah dan salah urus dalam FAM yang disimpan dalam pena pemacu berkenaan. Maklumat itu kemudian diserahkan kepada Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin sebelum Khairi menyerahkan kepada SPRM pada 2 September lalu untuk disiasat. Lagi berita mengenai isu pena pemacu itu akan kami siarkan dalam segmen sukan. Dalam perkembangan lain, Mahkamah Session Kuala Lumpur melepas dan membebaskan bekas Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Sime Darby Berhad, Datuk Seri Ahmad Zubair Murshid, daripada tuduhan pecah amanah dan menipu. Hakim Zulkarnain Hassan membuat keputusan itu selepas Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram Garib memaklumkan pihaknya tidak lagi berniat meneruskan pendakwaan itu. Pertuduhan itu ditarik balik selepas Jabatan Peguam Negara menerima dan berpuas hati terhadap representasi yang dikemukakan tertuduh melalui peguamnya, Datuk Muhammad Yusof Zainal Abidin, 22 Julai lalu. Datuk Muhammad Yusof memohon supaya anak guamnya dilepas dan dibebaskan mengikut Seksyen 254-3. Datuk Seri Ahmad Zubair yang berada dalam kandang tertuduh jelas kelihatan bersyukur selepas mahkamah menyampaikan keputusan melepaskan dan membebaskannya. Pada 17 Julai 2012, Datuk Seri Ahmad Zubair mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan pindaan utama pecah amanah jenayah dana Sime Darby Berhad melibatkan projek pembangunan tanah adat Sarawak yang menyebabkan kerugian lebih RM100 juta. Berkuat kuasa hari ini, semua projek pembinaan program perumahan rakyat PPR baharu dan projek menaik taraf kawasan rekreasi diwajibkan memasang perangkap nyamuk solar. Langkah itu bertujuan mengurangkan kes demam denggi dan mencegah penularan virus Zika. Menteri Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan Tan Sri Noh Omar berkata, kawasan perumahan termasuk tapak pembinaan perumahan baharu dan taman rekreasi dikenal pasti menjadi lokasi berpotensi tinggi pembiakan nyamuk Aedes. Mana-mana syarikat perumahan yang didapati gagal mematuhi arahan memasang perangkap nyamuk solar akan dikenakan denda atau lesen mereka digantung. Kebenaran merancang ini ialah kuasa kerajaan negeri. Saya minta juga seperti mana arahan yang kita telah beri kepada semua PBT, apabila kerajaan negeri ataupun PBT memberikan kelulusan kebenaran merancang, wajiblah letak juga syarat untuk memasang alat-alat yang boleh memerangkap ataupun membinasakan serangga-serangga yang boleh membawa penyakit. Tan Sri Noh menyatakannya selepas mengadakan lawatan di Pangsapuri Taman Medan Cahaya, Petaling Jaya. Ibu bapa digalak menghantar anak-anak ke Taman Asuhan Kanak-Kanak Taska yang berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM bagi menjamin keselamatan anak-anak mereka. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rohani Karim berkata, langkah itu bertujuan memastikan tindakan diambil jika berlaku sesuatu kejadian tidak diingini atau membabitkan aktiviti menyalahi undang-undang seperti kes dera.
Tambah Datuk Rohani, pihaknya terus mempergiat usaha memastikan semua taska swasta berdaftar dengan JKM. Saya nak semua taska berdaftar. Sebab bila berdaftar ni, dia juga dapat kemudahan daripada kami. Satu tadi insentif, satu memang kami memberi kos-kos tertentu. Ada geran ya Fan, kita bagi juga geran untuk membantu. Jadi kenapa tidak berdaftar? Dan bila berdaftar ni, sekurang-kurang saya tahu dia menggunakan SOP kami. Beliau bercakap dalam sidang media selepas program Semarak Sehati Sejiwa bersama komuniti di Taska 1 Malaysia, Merlimau. Sementara itu, Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah akan memohon peruntukan lebih besar pada bajet 2017 bagi memberi fokus berkaitan pembangunan tabika kemas di seluruh negara. Peruntukan itu meliputi kerja-kerja membaik pulih, membina baharu kelas tabika serta membeli peralatan pembelajaran. Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, setakat ini terdapat kelas tabika yang hanya menumpang di bangunan lain seperti Balai Raya untuk sesi pembelajaran. Bagi menaik taraf tabika kemas setanding tadika swasta yang lain, pihaknya turut menambah baik silibus pembelajaran. Datuk Seri Ismail sebelum itu menghadiri Majlis Perasmian Inisiatif CSR Pembaikan Tabika Kemas di Manong, Perak. Pada majlis sama, Datuk Seri Ismail Sabri mengumumkan sejumlah 2.46 juta ringgit disumbangkan pelbagai agensi dan syarikat berkaitan kerajaan GLC bagi membaik pulih tabika kemas di seluruh negara. Ini dilakukan melalui inisiatif kementerian dalam menggalakkan anak-anak syarikat di bawah milikannya menjalankan tanggungjawab sosial korporat CSR. Daripada jumlah itu, 1.64 juta ringgit disumbangkan oleh anak-anak syarikat milik kementerian, manakala 820 ribu ringgit lagi daripada 8 GLC dalam pelbagai bidang seperti perbankan, pelaburan, logistik dan perkhidmatan. Kita tahu yang dalam keadaan ekonomi yang agak slow hari ini, jadi kita ada kekurangan dari segi bajet dan pihak Kabinet pun minta supaya menteri kementerian-kementerian perlu kreatiflah di dalam nak membangunkan apa-apa di dalam kementerian masing-masing tanpa terlalu bergantung kepada kewangan daripada kerajaan. Jadi timbullah idea ini untuk kita bekerjasama dengan GLC dan anak syarikat kerana kita tahu mereka ada bajet untuk CSR. Bagi projek perintis, 100 kelas tabika telah dikenalpasti untuk tujuan pembaikan segera. Difahamkan daripada sejumlah 11,188 kelas tabika kemas di seluruh negara, 600 kelas memerlukan kerja-kerja pembaikan kecil. Ujian pencapaian sekolah rendah UPSR melibatkan 452,721 calon yang bermula serentak hari ini, Panca. Dan 8,100 pusat peperiksaan dibuka di seluruh negara melibatkan 51,518 petugas peperiksaan. Laporan wartawan Mohan Chinasami. Tinjauan kru RTM di Sekolah Kebangsaan Bangsa di Ibu Negara mendapati terdapat seramai 247 calon menduduki UPSR di sekolah berkenaan. Guru besarnya Noria Ismail memberitahu para pelajar telah diberikan taklimat terlebih dahulu sebelum memasuki Dewan Peperiksaan. Malah bacaan doa dan kata-kata motivasi turut diberikan supaya calon lebih fokus ketika menjawab soalan. Nasihat kepada ibu bapa ataupun penjaga di sana, datang awal ke sekolah lah. Sebab persediaan untuk menduduki telah pihak sekolah sediakan secukupnya mengikut SOP yang disediakan. Cuma sebab kebarangkalian kelewatan itu akan mengganggu emosi murid yang akan menduduki peperiksaan nanti. Turut hadir meninjau suasana peperiksaan sekolah tersebut, Pengarah Pendidikan Wilayah Persekutuan, Fauziah Buang. Lembaga peperiksaan dalam satu kenyataan mengingatkan semua calon supaya merujuk jadual dan waktu peperiksaan serta arahan dan amaran yang perlu dipatuhi. Untuk tahun ini, seramai 443,677 merupakan calon sekolah kerajaan dan bantuan kerajaan, manakala 9,044 adalah calon sekolah swasta.
Di negeri-negeri, persiapan rapi turut dilakukan pihak sekolah berkaitan peperiksaan UPSR. Para guru yang terlibat mengendalikannya memastikan prosedur operasi standard SOP dipatuhi bertujuan mengelak kebocoran kertas soalan seperti yang berlaku 2 tahun lalu. Ketua Pengarah Pendidikan Tan Sri Dr. Muhammad Khair Yusof sendiri meninjau persiapan 92 calon UPSR di Sekolah Kebangsaan Zainab II, Kota Baru, Kelantan. 30,320 calon mendudukinya di negeri itu. Daripada angka itu, calon sekolah kerajaan paling ramai iaitu 28,649 calon. Di Perak pula, lebih 35,000 calon menduduki UPSR di 869 pusat peperiksaan. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Rozi Putih Ismail meninjau peperiksaan di Sekolah Kebangsaan Jelapang Taman Meru Ipoh yang diduduki 202 calon. 340 pelajar sekolah pedalaman menduduki UPSR di negeri itu, manakala 10 calon lain mengambil peperiksaan itu di hospital. Di Negeri Sembilan, 16,945 calon menduduki UPSR di 356 pusat peperiksaan, membabitkan 349 sekolah. 8 calon mengambil peperiksaan di hospital. Pengarah Pendidikan Negeri Sembilan, Rusni Abdul Jalil, yang meninjau perjalanan UPSR di SK Seremban 2B, meminta guru yang bertugas peka dengan tahap kesihatan semua calon. 42,060 calon menduduki UPSR di Sarawak. Jabatan Pendidikan Negeri itu mengesahkan 6 calon mendudukinya di hospital. Seorang sedang menerima rawatan kanser di Hospital Miri bersama 2 lagi calon yang menghidap appendiks. Sementara itu, 2 calon di Kuching mengambil UPSR di Hospital Umum Sarawak akibat appendiks dan kemalangan. Manakala seorang calon di Hospital Sarike kerana batuk kering. Dan di Sabah, 44,558 calon UPSR menduduki peperiksaan berkenaan di 1,086 pusat peperiksaan seluruh negeri. Menteri Pendidikan Datuk Sri Mazir Khalid yang meninjau perjalanan peperiksaan itu di Sekolah Kebangsaan SK Sodomon Keningau mengucapkan selamat maju jaya kepada kesemua calon. Saya tengok bahawa walaupun di kawasan pedalaman ini, nampaknya persediaan, preparation untuk UPSR ni berjalan dengan baik dan mudah-mudahan dalam minggu peperiksaan ni akan berjalan dengan lancar sekali. Seperti mana yang dimaklum bahawa kita ada lebih kurang 452,000 kandidat di seluruh negara dalam UPSR. Dalam pada itu, Jabatan Pendidikan Terengganu mengeluarkan pekeliling dan peringatan mengenai pemantauan dan langkah pencegahan penularan virus Zika kepada semua sekolah di negeri itu. Jelas pengarahnya Syafruddin Ali Hussein, fokus jabatan itu masih di Kuala Terengganu, Wakaf Mempelam dan Cabang 3. Kita telah ada pekiling-pekiling tentang keselamatan dan juga kesihatan murid-murid ini, dan kita sentiasa mengingatkan pengetua GUPSA supaya memantau, terutamanya yang berkaitan dengan tempat-tempat yang disukai oleh nyamuk-nyamuk ni lah. Dan saya sentiasa mengingatkan mereka dalam telegram supaya membuat pemantauan dan lawatan-lawatan mengejut di tempat-tempat yang strategik lah. Dan yang terbaru ialah minggu lepas lah, saya telah minta mereka memeriksa tempat-tempat tersebut. Dan fokus kita masih lagi di Kuala Terengganu, kawasan di Wakaf Mempelam dan juga di Cabang 3 tu. Dan kita telah juga meminta supaya mereka membuat gotong royong yang melibatkan komuniti. Beliau meninjau peperiksaan UPSR di Sekolah Kebangsaan Seberang Take, Kuala Nerus. Nasihat beliau kepada para ibu bapa, tangguhkan sementara lawatan ke luar negara.
penggubalan rang undang-undang berkenaan akses kepada sumber biologi dan perkongsian mampu memastikan sumber alam negara tidak dicuri dan dikomersialkan pihak luar tanpa kebenaran. Jelas Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, ia telah dibawa ke peringkat pejabat peguam negara untuk diteliti dan akan dibentangkan di Parlimen sesi depan. Kita boleh mengambil tindakan kepada mereka yang cuba mencuri barang-barang kita daripada hutan kita, daripada environment kita dan dieksploitasi, dijual di luar negara nanti. Jadi ada kadang-kadang orang masuk universiti, dia buat research, dia dapat bahan, dia berdaftar, pattern dia punya, kita punya kayu. Ini kita tak nak. Undang-undang itu juga memberi manfaat besar kepada masyarakat luar bandar termasuk masyarakat orang asli yang banyak mengetahui tentang hasil hutan yang boleh dikomersialkan. Bagaimanapun, kuasa serta hak kerajaan negeri tidak akan terjejas dengan penggubalannya, malah akan lebih meluas. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi merasmikan persidangan kebangsaan mengenai akses kepada sumber biologi dan perkongsian faedah ABS di ibu negara. Kes seorang lelaki warga tempatan yang maut dengan kesan tembakan di bahagian kepala di selatan Thailand kemarin selesai selepas polis Thailand menahan suspek kurang 48 jam. Ketua Polis Kelantan, Dato' Dr. Abdul Rahman berkata, suspek warga Thailand berusia 20-an itu ditahan di rumahnya petang semalam hasil kerjasama unit risikan Polis Kelantan dan Thailand. Jelas Datuk Dr. Abdul Rahman, lelaki terbabit mengaku membunuh mangsa kerana tidak puas hati, bot yang dibaiki mangsa masih mengalami kerosakan. Yang sudi untuk membuat dan pistol angin yang Dia mengaku dia yang tembak. Dia mengaku. Tetapi tangkapan itu di Thailand. Sebagaimana saya katakan, kejadian itu di Thailand. Sebab itu kita letak semalam SDR, Sudden Death Report. Tetapi di Thailand, dia akan buka kes itu di bawah kes bunuh. Semalam, mayat Muhammad Ridwan Muhammad, 27 tahun yang memiliki dua rekod jenayah ditemui adiknya dalam sebuah bot di pengkalan Pisau Raut selepas menerima panggilan daripada seorang lelaki hanya dikenali sebagai Noah. Dalam perkembangan lain, unit ronda PDRM berjaya menahan seorang lelaki dan merampas sepucuk pistol tiruan dan parang di kampung Buluh Poh, Ketereh, dan seorang lagi lelaki ditahan kerana menyamun sebuah kedai runcit di kampung Banggol, Pantai Cahaya Bulan. Polis Melaka pula berjaya melumpuhkan sindiket curi kenderaan dikenali sebagai Geng Zali yang aktif menjalankan kegiatan curi sekitar Melaka dan Lembah Klang sejak akhir tahun lalu. Ia susulan tangkapan dua lelaki dan seorang wanita berusia antara 22 hingga 30 tahun di Bandar Alur Gajah Selasa lalu. Ketua Polis Melaka Datuk Ramli Din dalam sidang media berkata ketiga-tiga suspek diburu sebaik pihaknya menerima laporan daripada pemilik kenderaan yang terlihat kereta jenis Mitsubishi Pajero miliknya dilarikan dari ruang parkir UTC Melaka di Jalan Hang Tuah kira-kira 2.45 petang Selasa lalu. Operasi berjaya mengesan kenderaan berkenaan dan ketiga-tiga suspek diberkas kira-kira 5 petang di Jalan Hospital Lama Alur Gajah. Polis kemudian menemui sebuah lagi kenderaan jenis Proton Waja juga dipercayai kenderaan curi. Susulan tangkapan itu, polis menyerbu sebuah bengkel haram di sekitar Alur Gajah dan memberkas 4 lagi suspek selain menemui 9 lagi kenderaan termasuk sebuah pacuan 4 roda yang dilaporkan hilang di Brickfields, Kuala Lumpur selain beberapa kereta jenis Proton. Jadi jumlah keseluruhan kenderaan yang berjaya dirampas ialah sebanyak 11 buah kenderaan. Termasuklah kenderaan pacuan 4 roda Pajero ni dan selainnya ialah kereta-kereta Proton. Dan dalam kejadian ini juga kita telah memberkas seramai 7 orang. Termasuklah seorang wanita yang pertama kali ditangkap semasa 23 hari bulan tersebut dan wanita dan lelaki ini telah pun diambil tindakan di bawah kesalahan dadah. Kebanyakan orang yang ditangkap ini mempunyai rekod-rekod lampau iaitu rekod dadah dan juga rekod jenayah.
Hasil operasi itu, polis berjaya menyelesaikan sekurang-kurangnya 39 kes kecurian kenderaan di sekitar Melaka dan Lembah Kelang yang berlaku antara Disember 2015 sehingga September tahun ini. Ketika polis giat mengesan suspek kes samun ATM di sebuah pasaraya dekat Kuala Nerus, Terengganu semalam, sebuah lagi mesin ATM diletupkan pagi tadi. Kejadian berlaku di Dungun dan wang kira-kira RM260,000 dilarikan. Ketua Polis Daerah Dungun, Superintenden Ahmad Zailani Yaakob berkata, kira-kira 5.50 pagi tadi, dua suspek bertopeng didapati memecah mesin tersebut yang terletak berhampiran pintu utama bank. Suspek menggunakan kuku kambing sebelum memasukkan alat letupan ke dalam mesin berkenaan sebelum melarikan wang tunai. Suspek yang gagal memecahkan sebuah lagi mesin ATM melarikan diri dengan kereta. Suspek kita tidak kenali sebab mereka menggunakan topeng untuk menutup muka dan juga topi lah. Walaupun di CCTV tidak nampak muka suspek, dua lelaki tersebut. Polis telah mengenal pasti bahan letupan yang digunakan dan gerakan memburu suspek sedang giat dijalankan. Seorang penunggang motosikal maut apabila terbabas ke laluan bertentangan sebelum dirempuh sebuah kereta di Keluang, Johor. Mangsa Mazlan Herman, 23 tahun, merupakan anggota tentera, meninggal dunia di lokasi kejadian. Ketua Polis Daerah Keluang, ACP Muhammad Laham memaklumkan mangsa dikatakan hilang kawalan sebelum terbabas ke laluan bertentangan dan terjatuh. Sebuah kereta yang berada di laluan tersebut gagal mengelak dan merempuh mangsa. Pemandu kenderaan tersebut bagaimanapun tidak mengalami sebarang kecederaan. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. 210 jemaah haji menawarkan bantuan secara sukarela dengan menyertai sahabat tabung haji bertujuan mempermudah urusan para jemaah sepanjang berada di Tanah Suci. Meskipun angka mereka kecil, namun peranan serta sumbangan mereka membantu TH menguruskan lebih 22,000 jemaah memberi kesan aktiviti harian jemaah. Pengurus Maktab 90, Raudah Ashruq Abdul Razak Said memaklumkan mereka terdiri daripada pelbagai latar belakang. Wartawan Nordin Hamid dari Makkah Al-Mukarramah melaporkan. Menurut Abdul Razak, mereka dibahagikan kepada tiga bahagian utama iaitu sahabat maktab, sahabat ibadat dan sahabat medik. Sahabat tabung haji terdiri dalam kalangan jemaah haji sendiri dan pemilihan ahli sahabat tabung haji dibuat melalui permohonan yang dibuka oleh TH ketika jemaah tiba di Madinah. Kak pengurusan sejak tahun 2006 lagi telah melantik sahabat tabung haji ini dan pada tahun ini sahabat tabung haji ini untuk dikategorikan kepada tiga iaitu sahabat maktab seramai 25 orang, sahabat ibadat ada 6 orang dan sahabat medik ada 4 orang. Jadi jumlah keseluruhan sahabat itu adalah 35 orang. Selepas ini, sahabat tabung haji akan memberi tumpuan membantu TH menguruskan jemaah haji Malaysia sepanjang tempoh masyair melibatkan lokasi di Arafah, Muzdalifah dan di Mina. Bagi anggota sahabat tabung haji, mereka menganggap khidmat yang ditawarkan adalah semata-mata atas niat untuk membantu jemaah haji yang lain tanpa mengharapkan sebarang pengiktirafan. Tujuan kita berkhidmat adalah tidak lain sebagai untuk dengan sukarela, dengan suci hati kita untuk membantu sahabat-sahabat jemaah-jemaah lain untuk mendapatkan pekerjaan haji yang sempurna dengan yang terbaik yang boleh, tanpa memikirkan apa-apa balasan dari segi kewangan ataupun di segi macam kita pun tak jangkakan untuk dapat liputan media. Ini semua bukan yang kita nak, kita hanya bantu sahabat-sahabat yang mungkin kurang keupayaan untuk capai matlamat kami bersama, iaitu untuk mendapatkan haji yang pekerjaan haji yang mampu, insyaAllah. Harapan saya di masa akan datang, kalau boleh, saya harap para jemaah yang akan datang cubalah untuk luangkanlah sedikit masa untuk membantu para jemaah tanpa mengira batas waktu dan masa. Seandainya kita mampu, lakukanlah yang terbaik. Seramai lebih 3 juta umat Islam dari seluruh dunia akan mula berwukuf di Arafah pada 9 Zulhijjah nanti sebagai kemuncak ibadah haji, dengan lebih 22,000 daripadanya merupakan jemaah haji Malaysia.
Dari Mekah Al-Mekah Ramah, Nurdin Hamid bersama juru kamera Muhammad Khairul Anwar Muhammad Khalid untuk berita RTM. 163 pesawah di Kampung Semaloi, Mersing, Johor berdepan kerugian lebih ratusan ribu ringgit apabila padi yang ditanam tidak menjadi berikutan kekurangan air di daerah berkenaan selain kemarau sejak awal tahun ini. Menurut Pengerusi Biro Padi Pertubuhan Peladang Kawasan Endau, Zaini Daud, masalah itu menyebabkan hasil padi berkurangan berbanding kebiasaan satu tan beras pada musim biasa. Katanya tahun ini pesawah masih belum menerima sebarang hasil tuayan. Ini start pada awal tahun. Ini sejarah bagi saya buat padi sejarah kemarau yang paling panjang. Kalau tahun lepas kemarau ini sampai bulan 6. Ini dah bulan 9 dah, masih kita kemarau lagi. Ada setengah-setengah petani meramalkan, dikata kemungkinan musim 1 2017 pun tak tentu lagi kita dapat buat padi ini. Masa kalau kita tengok cuaca hari ini memang sangat-sangat tak menentulah. Kebiasaannya tanah seluas 1,060 ekar mampu menjana pendapatan sehingga RM9,000 setiap musim. Namun keadaan sebaliknya memaksa pesawah beralih kepada sektor pertanian lain bagi menampung pendapatan mereka. Setakat ini untuk menampung keperluan hidup, apa hasil-hasil yang setelah tak dapat hasil pada sawah ini, banyakannya petani-petani ini adalah penduduk kampung sini, mereka terpaksa lah mencari alternatif lain seperti kebun-kebun sawit. Mungkin ada ya sepuluh yang petani sawah ni ada juga mempunyai kebun. Jadi saya rasa itu dapatlah menampung keperluan hidup buat sementara ni. Sementara itu, Ahli Parlimen Mersing, Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad berkata, perbincangan dengan Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani untuk memperluaskan program jelapang padi di Mersing sudah diadakan. Ini bagi memastikan pesawah menerima bantuan dan kemudahan daripada program berkenaan. Jadi, sawah perlu air. Jadi air ada dekat-dekat dengan sungai-sungai yang ada dekat sini. Jadi macam mana proses itu? Tu Menteri pun dah ada plan. Kita doa je lah supaya pelan ini dapat dimantapkan dan saya akan follow up dengan mereka. Musim menuai padi di Mersing sepatutnya bermula bulan depan. Pusat sehenti yang berperanan mengurus dan menangani isu-isu yang dihadapi bakal pesara dan veteran ATM akan memulakan operasinya esok. Menerusinya, bakal pesara dan veteran ATM tidak perlu lagi hadir ke Jabatan Hal Ehwal Veteran ATM yang berpusat di Ibu Negara untuk melakukan sebarang urusan. Menurut kenyataan media, Ketua Pengarah Hal Ehwal Veteran ATM, Datuk Muhammad Khair Abdullah, pusat sehenti itu mempunyai cawangan di setiap negeri. Ia berperanan sebagai medium perhubungan antara bakal pesara dan veteran ATM dengan Jabatan Rekod dan Pencen, Urusan Gaji Angkatan Tentera dan Lembaga Tabung Angkatan Tentera. Datuk Muhammad Khair menegaskan penubuhan pusat sehenti itu sekaligus menyanggah dakwaan setengah pihak, kononnya Jabatan Hal Ehwal Veteran ATM tidak menjaga kebajikan warga pertahanan. Dakwaan tidak berasas di media sosial mengenai keadaan ekonomi negara yang kononnya bakal muflis tidak benar sama sekali. Tegas Menteri Keuangan II, Datuk Johari Abdul Ghani, tindakan tidak bertanggungjawab ini perlu dihentikan segera bagi memastikan sentimen pelabur tidak terjejas. Sosial media ni kalau tak ada fakta, susahlah. We create a lot of uneasiness among people kat Malaysia. Jadi ini yang tak bertanggungjawab lah. Nanti benda-benda macam ni, fakta betul macam ni, dia menakutkan. Sebelum ini, Datuk Johari telah mengeluarkan kenyataan media memaklumkan keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia antara yang terbaik di ASEAN di sebalik kelembapan ekonomi global. Ekonomi negara juga masih berkembang sebanyak 4.1% pada separuh pertama tahun ini berbanding negara jiran Singapura yang mencatat pertumbuhan hanya 2%. Beliau menasihatkan rakyat Malaysia agar tidak mempercayai pelbagai kabar angin mengenai ekonomi Malaysia sebab baliknya mendapatkan fakta yang sahih daripada sumber yang betul. Dalam pada itu, Datuk Johari memaklumkan bajet 2017 yang bakal dibentangkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak 21 Oktober ini akan terus memberi penekanan bagi membantu golongan isi rumah berpendapatan 40% terendah P40
dan golongan sederhana. Selain itu, isu-isu berkaitan perumahan rakyat Satu Malaysia Prima juga akan diberi perhatian. We also would like to see how we can address issue of Prima, where they have built or in the process of building a house. Currently, I was told about 88 location, 85,000 unit, but most of these houses are about 300,000, 280,000, and that is a lot of people want to buy house. They have done the balloting. 380,000 people have went for balloting. But the problem is when they go to the bank, they cannot get a financing that what they want. Pemberian bantuan rakyat Satu Malaysia BRIM juga katanya akan diteruskan bagi meringankan beban golongan sasar. Beliau ditemui media pada Majlis Pelancaran Bursa Malaysia AI oleh Bursa Malaysia Berhad. Platform ini merupakan bursa sekuriti Islamik bersepadu pertama dunia yang menawarkan pelabur pilihan untuk melabur dalam produk patuh syariah. Dengan pelancaran Bursa Malaysia AI hari ini, penanda aras FTSE Bursa Malaysia FBM KLCI dijangka mencecah paras 1,700 mata menjelang akhir 2016. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Bursa Malaysia, Datuk Seri Tajuddin Atan, platform ini diperkenalkan bagi memenuhi permintaan pelabur terhadap produk patuh syariah sepenuhnya. We have, if I'm not mistaken, 669. Out of the 902 counters in Bursa Malaysia that are actually Sharia compliant. We have had many discussion and there was demand for a fully fully compliant upper Sharia upper investing program, and hence the reason why we launched Bursa Malaysia AI today. Bursa Malaysia AI katanya akan melengkapkan platform perdagangan konvensional semasa di bursa tempatan. Ini kerana daripada modal pasaran bernilai 1.6 trilion ringgit ketika ini, 1.1 trilion ringgit merupakan sekuriti patuh syariah. Ditanya mengenai aliran keluar dana asing daripada Bursa Malaysia minggu lalu, beliau berkata, perkara itu berlaku ekoran sikap berhati-hati pelabur terhadap pergerakan kadar faedah di Amerika Syarikat. Bagaimanapun keadaan semakin stabil dan pelabur asing dilihat masih membeli saham-saham tempatan. Semua ketua negara anggota dan rakan dialog ASEAN mulai tiba di Laos sebelum sidang kemuncak ASEAN kali ke-28 dan 29 bermula secara rasmi esok. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan isteri selamat tiba di lapangan terbang Watai Vientiane pukul 3.10 petang waktu tempatan bagi mengetuai delegasi Malaysia. Ketibaan beliau disambut Duta Besar Malaysia ke Laos, Datuk Tan Hai Hing dan isteri serta para pegawai dari Pejabat Perdana Menteri dan Kedutaan Besar Malaysia di Vientiane. Turut menyambut ketibaan beliau, Menteri Sains dan Teknologi Laos, Profesor Dr. Bovinkam Bongdara serta pegawai-pegawai kanan Kerajaan Laos. Ini lawatan kali ketiga Datuk Seri Najib ke Laos sebagai Perdana Menteri. Kunjungan pertama beliau ketika lawatan rasmi pada Jun 2010 dan lawatan kali kedua beliau sempena sidang kemuncak Asia Eropah ke-9 pada November 2012. Kerajaan Tuan Rumah menempatkan Perdana Menteri dan isteri di Asam Villa, sebuah perkampungan khas yang dibina bersempena penganjuran Asam ke-9. Sidang kemuncak ASEAN itu menjadi sidang pertama diadakan selepas komuniti ASEAN dilancarkan penghujung tahun lalu di Kuala Lumpur. Pengerusi ASEAN 2016 Laos tampil mengetengahkan tema jadikan visi suatu realiti ke arah ASEAN yang dinamik. Perbincangan para pemimpin negara anggota pastinya terarah kepada hala tuju serantau bagi pembangunan komuniti sebagaimana tertera dalam dokumen-dokumen ASEAN 2025 menjalin masa hadapan bersama. Wartawan Syahril Sarapudin dari Vientiane, Laos melaporkan. Selepas Kuala Lumpur menjadi saksi kepada pemeteraian beberapa komitmen penting ASEAN pada sidang kemuncak tahun lalu, kepengurusian ASEAN beralih kepada Vientiane untuk tahun ini.
Kehadiran Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ke Vientiane, Laos pada tahun ini penuh signifikan dan simbolik sekali kerana pada tahun ini 2016 genap 50 tahun hubungan Malaysia dan Laos. Dan jika saya nak soroti, sebenarnya bermula tahun 2000 hingga 2015 secara terkini jumlah pelaburan Malaysia di Laos mencecah lebih kurang 2.3 bilion ringgit. Ini menjadikan Malaysia sebagai pelabur asing ke-8 terbesar di Laos berbanding ke-10 pada tahun 2010. Pada 2015 sahaja, perdagangan dua hala antara Malaysia dan Laos berjumlah 106 juta ringgit, peningkatan sebanyak 8% berbanding 2014. For your information, the government of Malaysia through our Malaysian Technical Cooperation Program, MTCP, dan juga Malaysian Defence Cooperation Program, MDCP, have successfully provided human resource capacity building and training to more than 2,000 officials from the government of the Lao PDR in various fields. Justru ketibaan Datuk Seri Najib pastinya bakal diisi dengan jadual padat bermula 6 hingga 8 Ogos bagi menjayakan misi serampang dua mata, iaitu memperkukuhkan hubungan Malaysia-Laos dan menjayakan matlamat ASEAN itu sendiri. Esok, beliau akan bertemu dengan 10 syarikat milik pelabur dari Malaysia yang beroperasi di Laos menerusi projek-projek ikonik dan berpotensi tinggi seperti East-West Economy Corridor Railway Project. Beliau kemudiannya akan menyertai ketua-ketua negara ASEAN dan rakan dialog bagi perasmian sidang kemuncak ASEAN ke-28, termasuk pelancaran logo kempen melawat ASEAN iaitu Visit ASEAN at 50. Sidang kemuncak ke-28 dijangka akan memperlengkapkan beberapa perkara utama melalui deklarasi Vientiane yang akan diumumkan nanti. Antara yang dijangka akan dipersetujui menerusi deklarasi tersebut ialah mengenai One ASEAN, One Response, iaitu kesepakatan tindakan bersama mengenai pengurusan bencana serantau. ASEAN responding to disasters as one in the region and outside the region, which aims to enhance ASEAN's collective preparedness in dealing with disasters, including coordination among effort to disaster management, enhance ASEAN's coordination among ASEAN member states in disaster management. And following this, the ASEAN leaders will also have interface sessions with representative of ASEAN Interparliamentary Assembly and representative of ASEAN Youth and ASEAN Business Advisory Council. Sidang kemuncak ASEAN ke-29 pula akan bermula pada 7 September dengan pertemuan tertutup semua ketua negara anggota. Ia akan disusuli dengan sidang kemuncak ASEAN Jambor 1 dengan rakan dialog termasuk Australia, China, Jepun, India, Korea, Amerika Syarikat dan juga Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB selain sidang kemuncak ASEAN Jambor 3. Menerusi pertemuan-pertemuan padat yang akan berlangsung, pastinya pelbagai isu serantau akan dibincangkan dan hasil perinciannya akan saya bawakan kepada anda. Syariz Rapudin dan juru kamera Azrul Amir Hamzah dari Vientiane melaporkan. Penjelasan SPRM tamatkan isu pena pemacu. SIC harap kontrak penganjuran MotoGP di Malaysia dilanjutkan. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM mengucapkan terima kasih kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM kerana telah mengeluarkan kenyataan media membersihkan nama Badan Induk Bola Sepak Negara itu. Setiausaha Agung FAM Datuk Hamidin Muhammad Amin dalam kenyataannya memberitahu kenyataan SPRM itu telah menjelaskan sepenuhnya isi kandungan pena pemacu yang diserahkan Khairi tidak mengandungi sebarang unsur rasuah seperti didakwa. Ia sekaligus membersihkan imej FAM daripada tanggapan negatif. Bagaimanapun, FAM tetap mengalu-alukan saranan SPRM bagi proses penambahbaikan, khususnya berhubung isu-isu teknikal yang telah dibangkitkan serta kerjasama bagi meningkatkan bola sepak negara.
FAM juga akan meneliti dokumen dalam pena pemacu tersebut selepas menerimanya daripada SPRM sebelum membuat sebarang tindakan lanjut. Datuk Hamidin berharap dengan penjelasan SPRM itu, ia akan menamatkan isu pena pemacu tersebut. Sementara itu, Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin menafikan wujudnya campur tangan beliau atau kementeriannya dalam menyelesaikan isu pena pemacu tersebut. Semuanya terpulang kepada SPRM untuk membuktikan sama ada FAM melanggar peraturan Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA kerana terbabit rasuah atau tidak. Government interference ni bila kita campur tangan dalam pemilihan FAM, kita campur tangan dalam policy FAM, dalam pengurusan FAM, itulah campur tangan kerajaan. Tetapi bila ada kaitan dengan tuduhan undang-undang di apa, there's allegation where you have broken the law, then you have to be investigated. That's all. So I think, yalah, mereka yang so-called nak bangkitkan isu sanctity of FIFA dengan FAM ni, dia kena fahamlah bahawa kita juga faham apa yang kita buat. Khairi menjawab persoalan sesetengah pihak yang menganggap campur tangan KBS dan SPRM dalam isu itu boleh dianggap sebagai campur tangan kerajaan. Sementara itu, Tunku Ismail Sultan Ibrahim dalam kenyataan di laman Facebook Harimau Selatan turut menyatakan pena pemacu tersebut bukanlah satu bukti. Ia berbeza dengan kenyataan yang dikeluarkan sebelum ini. Tengku Mahkota Johor itu menyatakan pena pemacu yang diserahkan kepada Khairi mengandungi maklumat mengenai salah laku dari segi teknikal seperti sikap pilih kasih, jurulatih tidak profesional dan exco tidak memainkan peranan dalam tugasan dengan betul. Ia bagi membuktikan keterusannya untuk mengubah FAM. Selain itu berharap supaya pemimpin FAM berundur secara baik agar perubahan dapat dilaksana dalam badan induk tertinggi bola sepak negara itu. Tunku Ismail juga mendakwa sudah mengetahui siapakah yang bakal merajui FAM, Siusa Agong serta ketua jurulatih yang bakal dipilih tahun depan namun enggan mendedahkan lebih lanjut. Baiklah, kita tinggalkan isu pena pemacu. Minuman berkhasiat terkenal Milo diumumkan sebagai penaja kedua bagi menjayakan Sukan SEA ke-29 Kuala Lumpur 2017 dan Sukan Para ASEAN yang dijadual berlangsung 19 hingga 31 Ogos tahun depan. Menurut Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin, Milo tampil sebagai penaja perak dengan jumlah penajaan bernilai hampir RM8 juta. RM700,000 dalam bentuk wang tunai, RM500,000 dalam bentuk produk dan RM6 juta untuk promosi dan program pemasaran Kuala Lumpur 2017. Jadi saya percaya dan yakin bahawa melalui pendekatan yang diguna oleh Milo ini, kita dapat meningkatkan public awareness melalui satu jenama yang mempunyai tempat di hati rakyat. So we are very happy to be working together with Milo to increase the public awareness on Kuala Lumpur 2017, and we are very happy, of course, to be partnering with a company that that is so loved by the Malaysian people. And we're confident that with Milo's partnership, everybody know Malaysia. Milo has always been part of the heritage of Malaysia, and because we've been developing grassroots sports for the past 60 years now. So we find that there's an opportunity for us to work together to create the public awareness as well as the support for the games that's coming. Yeah, especially amongst the young ones in schools. We want to make sure that they too take up sports because we believe that through sports, the young ones could learn life values. Khairi ditemui selepas menyaksikan majlis menandatangani perjanjian kerjasama antara Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan, Datuk Lokman Hakim Ali dan Pengurus Eksekutif Perniagaan Milo, Philomena Tan, di Menara KBS, Putrajaya. Setakat ini, hampir RM10 juta dalam bentuk wang tunai telah berjaya diterima daripada penajaan pelbagai syarikat. Pengurusan Lita Antarabangsa Sepang SIC berharap kontrak penganjuran MotoGP di Malaysia yang berakhir tahun ini akan dilanjutkan pihak kerajaan. Menurut Ketua Pegawai Eksekutifnya, Datuk Razlan Razali, pihaknya juga berharap agar tempoh kontrak turut dipanjangkan sehingga 5 tahun berbanding 3 ketika ini.
Memasuki usia penganjuran ke-26 di Sepang, Razlan optimis satu keputusan positif akan terhasil berdasarkan sambutan luar biasa peminat tahun lalu. This year will be is the final year of our current MotoGP contract. We are discussing with the government for an extension between 3 to 5 years. Insyaallah before Shell Malaysia MotoGP we should get the outcome. Razlan turut menambah dari segi penjualan tiket, setakat ini sememangnya menggalakkan dengan jumlah kini melebihi 20% berbanding tahun lalu 150,000. Bila ditemui di Ibu Negara selepas majlis pelancaran kejohanan MotoGP Shell Malaysia yang akan berlangsung dari 28 hingga 30 Oktober. Ia menjadi lokasi kedua terakhir daripada 18 venue di bawah kalendar Persekutuan Motosikal Antarabangsa FIM bagi musim 2016. Kemuncak jelajah kejohanan seni bela diri campuran atau Mixed Martial Arts terbesar Asia, One Championship berlangsung di Stadium Negara. Menawarkan 11 perlawanan jago-jago Asia, kemuncak ialah peserta negara. Eve E.T. Ting berjaya mengekalkan rekod kemenangan 12 kali berturut-turut. Eve yang dikenali sebagai E.T. Ting mencabar Rob Ruthless Licita dari Australia bagi kategori lightweight. Berbekalkan rekod 11 kemenangan sebelum ini, E.T. berjaya menguasai pusingan pertama dengan bye. Licita yang juga berpengkalan di Australia dan memegang rekod 14 kemenangan bangkit di pusingan kedua. Namun, E.T. berjaya menahan segala asakan dan kembali mengasak lawannya pada pusingan terakhir hingga Licita yang mukanya berlumuran darah tidak mampu bersaing lagi. Tamat 3 pusingan, pengadil sebulat suara memberikan kemenangan kepada E.T. Kemenangan merupakan satu hadiah buat negara tercinta sempena ulang tahun kemerdekaan ke-59 tahun. There's a lot of rivalry. I mean, we fought on the same shows over 5-6 times. He beat a few of my teammates. He's the champion in Australia, I'm the champion in New Zealand. A lot of people was following us back home. So I wanted to finish him. I wanted to leave a statement. A lot of my teammates right now are in the UFC and in the big leagues, but I'm here in ONE FC. So I wanted to be I was trying to go out and try to be really big, but I should have just been smart and win. 7 lagi perlawanan turut membabitkan peserta dari Malaysian Martial Art MMA. Perlawanan pertama, Muhammad Aiman dengan gelaran The Big Cat menentang rakan sendiri Hisham Samsudin mengheret ketiga pusingan dimenangi oleh Aiman yang berasal dari Negeri Sembilan. Pusingan seterusnya, aksi pasangan adik-beradik Keanu Suba kategori featherweight dan Gianni Suba kategori flyweight mudah menumbangkan lawan masing-masing hanya di pusingan pertama dan ketiga. Manakala kategori middleweight, Agilan Tani yang menentang Tristay Tan dari Filipina berjaya menewaskan lawan dalam pusingan pertama. Kelibat satu-satunya peserta wanita negara, Anne Osman, kecundang kepada lawan dari Filipina, April Osinio dengan kekalahan cekikan gilat. Sementara itu, Peter Davis tewas kepada pencabar dari Thailand, Shannon Wirachai pada pusingan kedua kategori lightweight. Menghadapi peperiksaan penting di sekolah antara detik mencabar kepada pelajar. Berlandaskan usaha gigih dan keyakinan, peperiksaan yang penting seperti UPSR, PT3, SPM dan STPM dapat dilalui pelajar dengan mudah. Selamat maju jaya kepada anak-anak calon UPSR yang sedang mengharungi peperiksaan ketika ini. Assalamualaikum. Salam sehati sejiwa.